kes terorisme, keselamatan guru dijamin. Malaysia-Australia komited tangani jenayah rentas sempadan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ini N5 Rabu 10 Mei bersama saya, Norlela Lela Muhammad Nur. Lintas langsung dari Studio Mini Negeri Negeri hari ini kami mulakan dengan perkembangan berita dari Pulau Pinang bersama Sharmila Rastam. Kemudian kita ke Sabah bersama Emran Azmi Rosli. Seterusnya ke RTM Sarawak bersama Damia Cassandra Manja. Dan akhir sekali kita ke Johor bersama Muhammad Afiq Anwar terus setia bersama N5 untuk ketahui harga minyak dari 11 hingga 17 Mei ini semuanya seketika nanti Mayat seorang lelaki ditemui terapung di bawah rumah rakit Sungai Kelantan berhampiran tambatan di Raja Kota Baru semalam. Mayat Tuan Ahmad Syarizat Tuan Abdullah, 22 tahun, ditemui terapung 9.20 malam selepas dilaporkan hilang sejak ahad lalu. Bapa mangsa Tuan Abdullah Tuan Mat, 52 tahun yang dimaklumkan berkaitan penemuan tersebut bergegas ke lokasi kejadian untuk membuat pengecaman namun tidak dapat menahan perasaan selepas terbukti mayat itu merupakan anak lelakinya. Baru ni, dua minggu sebelum ni, ilai Dia jalan kaki sampai ke Masjid Lemah oh, pas ni kali ketiga dia hilang ni dah sudah. Sebelum dia pergi tu dia menangis, dia minta maaf, dia berdiri apa dengan amin dia kali terakhir melihat anaknya pada subuh ahad lalu selepas Allahyarham keluar untuk sembahyang di masjid berhampiran. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Kota Baru, ACP Ismail Mat Siddiq berkata hasil siasatan awal mendapati tiada sebarang kecederaan serta unsur-unsur berkaitan jenayah. Mayat mangsa kemudian dibawa ke hospital Raja Perempuan Zainab HRPZ2 untuk bedah siasat. Polis mengklasifikasikan kejadian sebagai mati mengejut. Banjir di Pusat Konservasi Gajah Kebangsaan PKGK di Kuala Gandah Temerloh sehingga memaksa ditutup adalah yang terburuk di kawasan tersebut dalam tempoh 50 tahun. Arahan penutupan dibuat selepas pusat tersebut mengalami beberapa kerosakan infrastruktur ekoran hujan berterusan sejak malam kemarin. Menurut Ketua Unit Gajah PKGK, Nasharudin Osman, kenaikan mendadak paras air di kawasan tersebut hampir menyebabkan enam ekor anak gajah terperangkap sebelum diselamatkan. Kita tak pernah lagi mengalami banjir macam ini. Yang begitu cepat naik dia, lepas tu amat usah. Amat usah. Jadi kita kena banjir ini mula pada pukul 2 pagi tu pada hari dua hari sebelum hari sebelum ni bukan semalam hari hari sebelum semalam tu uh, dia telah masuk ke kawasan, -kawasan lembangan yang biasalah kalau kita anggarkan kan patutnya dia berhenti kat situlah tapi kita dah mengambil langkah-langkah yang uh, yang pantas lah mana kita dah pindahkan anak-anak gajah kita daripada kandang-kandang di bawah tu dah uh, di, tempat yang tinggi lepas tu kita mula penyelamatkan asyik-asyik kita yang mula kita selamatkan Penutupan sementara itu secara tidak langsung menjejaskan kehadiran pelancong ke kawasan berkenaan, lebih-lebih lagi kepada mereka yang sudah tiba di pusat berkenaan. Of course yang pertama kecewa sikit lah kan. Mana sebab kita datang memang of course tak ada plan. So kita datang lalu and then nak singgah dan benda tak boleh masuk pula kan. Tapi kita tak boleh tak boleh lah kan sebab benda bencana macam ni kan. Kita pun tak boleh jangka lah. Well, we're, we're sad, of course, because we were hoping to, uh, to see the elephants and, and be with the elephants. We are, we are coming from, we were in Taman Nagara, and because we have a short time, we actually hired a taxi to come here on our way back to Kuala Lumpur instead of taking the buses. And, uh, of course, we're disappointed to find out that we cannot do it today. Kejadian banjir di pusat tersebut dipercayai akibat kenaikan paras air di Sungai Teris Lancang yang mula memasuki kawasan itu sebelum melimpah ke ruang pejabat serta tempat tinggal anak gajah. Pusat konservasi gajah kebangsaan itu bakal dibuka semula untuk orang ramai selepas tamat proses pembaikan dan pemulihan kawasan berkenaan. Kementerian Pendidikan memberi jaminan keselamatan golongan guru dijamin dan diharap tidak takut untuk tampil menyuarakan masalah gangsterisme di sekolah mereka. Tegas menterinya Datuk Seri Mahazil Khalid, kementerian sentiasa menjalin kerjasama rapat dengan pihak berkuasa terutamanya polis yang bertindak sebagai pegawai perhubungan sekolah yang akan sentiasa membuat pemantauan ke lokasi tumpuan yang telah dikenal pasti mempunyai elemen gangsterisme. Saya tahu uh, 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 banyak juga tempat-tempat yang supama itu ada ancaman uh, tak ke, uh, keselamatan uh, dan uh, ini boleh apa, uh, mengurangkan sedikit dia punya, jelah uh, sebagai manusia biasa yang yang uh, tentu tentu bimbang dengan keselamatannya. Saya berharap bahawa uh, mereka dapat uh, sabar dan. Uh, gunakanlah uh, sepenuhnya apa nama urusan ini melalui undang-undang yang sedia ada. Mengenai isu geng 24 dan 35, Menteri akan mendapatkan laporan penuh pihak polis dalam tempoh terdekat mengenai kedudukan pelajar-pelajar yang didakwa di mahkamah. Beliau sekali lagi menegaskan kementerian tidak ada perlindungan atau apa-apa rayuan daripada pihak ibu bapa atau pelajar terbabit jika menjadi kes polis. Beliau menyatakan demikian selepas Majlis Penyerahan Perdana Baiti Janati TNB 2017 peringkat Negeri Kedah di Kampung Kubang Julok, Naka, Padang Terap, Kedah. Malaysia dan Australia lebih komited dalam menangani jenayah rentas sempadan termasuk menangani isu pendatang tanpa izin melibatkan kedua-dua negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menyatakan komitmen kedua-dua negara itu dilaksana menerusi program latihan kawalan sempadan pertukaran maklumat risikan serta kerjasama lebih erat dalam menangani isu berkenaan. Beliau telah menemui pemimpin Australia dalam portfolio berkaitan bagi menjelaskan bahawa Malaysia bukan negara transit pendatang tanpa izin. Malaysia telah menyatakan pendiriannya bahawa kita tidak boleh menerima pendatang tanpa izin yang telah diusir daripada Australia dan ditempatkan di dua Uh, pendapatan sementara ini untuk ditempatkan di Malaysia sebagai negara destinasi terakhir. Pendirian yang amat berhormat Perdana Menteri dan pendirian uh, Jemaah Menteri jelas bahawa Malaysia tidak mahu menjadi negara destinasi kepada uh, migran tanpa izin ini. Dalam lawatan kerja tiga hari, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid telah mengadakan kunjungan hormat ke atas Perdana Menteri Australia, Malcolm Turnbull. Selain bertemu rakan sejawatnya, Timbalan Perdana Menteri Australia, Barnaby Joyce, juga Menteri Immigration dan Perlindungan Sempadan Australia, Peter Dutton, Menteri Kehakiman Australia, Michael Keenan, serta Menteri Luar, Julie Bishop. Lawatan Datuk Seri Dr Ahmad Zahid yang juga Menteri Dalam Negeri ke Australia sejak Ahad lepas bagi mengukuhkan lagi hubungan antara Malaysia dan Australia dengan menumpukan kepada isu pendatang tanpa izin dan usaha membantras jenayah rentas sempadan. Australia juga berminat terhadap program deradikalisasi warga asing yang dilaksanakan Kuala Lumpur. UMNO mencatat 33,000 ahli baru sepanjang March lalu yang sebahagian besarnya merupakan ahli berusia 21 hingga 30 tahun dan merupakan pengundi kali pertama. Justru naik Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan dakwaan UMNO telah tidak lagi diminati adalah tidak benar. catatan bulan Mac itu juga bukan terdiri daripada mereka yang berusia 60 tahun. Setakat ini jumlah keseluruhan ahli AMNO ialah 3.6 juta orang. Sempena ulang tahun ke-71 AMNO, Datuk Seri Dr Ahmad Zahid yang juga pengerusi jawatan kuasa pengurusan AMNO mengajak ahli AMNO kekal taat dan setia kepada kepimpinan parti. Beliau berpegang kepada pesanan pemimpin terdahulu iaitu taat dan setia kepada institusi kepimpinan parti tanpa berbelah bahagi dan bekerja keras mengutamakan kepentingan parti daripada kepentingan diri sendiri. Tegasnya, ahli AMNO dibenar berbeza pendapat dan terbuka untuk tidak bersetuju. Kita diizinkan untuk berbeza pendapat. Tetapi tidak semestinya perbedaan pendapat ini kita tidak boleh bersatu untuk bersetuju dan tidak bersatu untuk bersetuju. So dalam perkara ini saya fikir uh, keterbukaan yang menghormat Datuk Seri Najib uh -huh. ya, Jangan diambil kesempatan uh, Apabila Beliau adalah seorang good listener Seorang uh, pendengar yang baik uh -huh. uh, Seorang yang terbuka hati Dan uh, fikirannya Terhadap kritik-kritik kerajaan uh, Dianggap sebagai satu kelemahan uh -huh. Dan saya tidak fikir uh, Apa yang dilakukan oleh uh, Yang menghormat Datuk Seri Najib uh, Boleh dikesampingkan Kerana beliau adalah uh, seorang yang mendengar kritikan dan tidak memenjarakan seorang pun yang mengkritik beliau berbanding dengan ada pemimpin yang memenjarakan uh, uh, termasuk diri saya apabila saya mengkritik pemimpin itu. Uh -huh. Datuk Sri Dr Ahmad Zahid yang menjalankan tugas timbalan Presiden AMNO berkata demikian dalam program dialog khas sempena ulang tahun AMNO ke-71 sembilan malam ini di TV1. UMNO sedang giat membuat perubahan baru seiring dengan keperluan semasa dan tanggungjawab kepada rakyat melalui pelbagai program. Setiausaha agungnya Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor berkata, sebagai sebuah parti inklusif, segala program itu tidak hanya terhad kepada bangsa Melayu sahaja. tambah beliau lagi, AMNO juga akan memperbetulkan kepincangan yang terjadi demi kelangsungan parti. AMNO turut sedar apa yang dilakukan pembangkang ketika ini hanyalah usaha untuk mengelirukan rakyat. Presiden kita sanggup mendengar, membuat perubahan, membuat pembaikan. Itu yang banyak cemburu pada apa yang Presiden lakukan. Itu yang kita lakukan kerana kita hendak supaya rakyat uh, mendapat keselesaan. Dan lestari dalam kehidupan. Datuk Sri Tengku Adnan berkata demikian selepas merasmikan program Jom Bantu Rakyat Sehat dan Ceria di Putrajaya. Program tersebut merupakan anjuran MIC bahagian Putrajaya dengan kerjasama AMNO dan perbadanan Putrajaya. Pembinaan Pusat Dagangan Dunia KL Putra KLPWTC yang bakal menjadi ibu pejabat baru AMNO diharap menjadi pembakar semangat anggota parti untuk terus berjuang demi bangsa, agama dan negara. Menurut setiausaha veteran AMNO Datuk Mustafa Yaakob, revolusi ibu pejabat AMNO bukti parti itu semakin matang dan mahu berubah. jelas Dato Mustafa sebelum 1956 AMNO tidak mempunyai bangunan sendiri dan terpaksa menjalankan persidangan agung di merata tempat termasuk di klub dan hotel-hotel Lembaran -hotel. sejarah ibu pejabat AMNO bermula dengan bangunan lama tiga tingkat yang terletak di Jalan Tuan Ku Abdul Rahman yang ketika itu dikenali sebagai Batu Rot dan mula digunakan pada 31 Julai 1955 AMNO banyak bermesyuarat di hotel dan kalau pemuda wanita Selalunya kita bermusyawarah uh, di Dewan Bahasa dan Pustaka sebab kita tak ada tempat masa itu. Jadi urusan seperti biasa, urusan persiapan itu dilakukan di sini. Uh, tidak banyak masa itu bangunan yang tinggi dan bangunan ini salah satu yang menjadi mercu tanda pada tahun uh, uh, 50-an itu. Pada 1971, Perhimpunan Agung AMNO membuat keputusan untuk membina ibu pejabat baharu dengan pembelian 4 hektar tanah di Jalan Tun Ismail. Bangunan yang dibina pada tahun 1981 itu mula digunakan pada tahun 1985 dan dinamakan Pusat Dagangan Dunia Putra PWTC sempena nama Perdana Menteri Pertama Tunku Abdul Rahman. Ia mampu memuatkan ribuan orang dalam satu masa. Jelas Datuk Mustafa lagi sejarah bangunan Ibu Pejabat AMNO bukan lambang semangat ahli AMNO semata-mata, malah menjadi saksi kepada kegembiraan, suka dan duka ahli AMNO terutama semasa berlangsungnya persidangan. Dengan bangunan yang tersegam yang dah bukan sahaja menempatkan Ibu Pejabat AMNO tetapi juga menempatkan Dewan Merdekanya di mana kita bersidang di situ setiap tahun yang salah satu venue terkenal sekarang ini untuk mengadakan sebarang seminar dan Uh, pameran uh, ia menampak sekaligus uh, keperluan semasa itu uh, turut membawa UMNO berkembang di segi uh, premisnya. Pembinaan PWTC bukti UMNO berjaya meningkatkan taraf hidup orang Melayu untuk terus bersama-sama dengan bangsa lain kehadapan terutama membabitkan bidang ekonomi. Sempena ulang tahun AMNO ke-71 pada 11 Mei ini, Ibu Pejabat AMNO sekali lagi bakal melakukan pembaharuan pembinaan KLPWTC yang merupakan menara setinggi 70 tingkat. Bangunan itu merangkumi hotel, pejabat dan dewan baharu selain sebuah masjid yang boleh menampung seramai 5,000 orang. Bagi merealisasikan perjuangan AMNO dan menunjukkan bahawa bangunan ini dibina bagi memastikan generasi yang bakal mengurus dan mentadbir negara 30 tahun akan datang melihat bahawa ini adalah satu legasi yang dibina hasil daripada kebijaksanaan dan juga kecemerlangan pentadbiran sebuah parti yang menguruskan negara lebih pada 60 tahun. Revolusi Ibu Pejabat AMNO bukti lambang kesetiaan, keikhlasan dan semangat anggota AMNO dalam memartabatkan perjuangan orang Melayu. Perdana Menteri Laos, Dr Thongloun Sisoulith, berlepas pulang 10.30 pagi tadi dari lapangan terbang Antarabangsa Kuala Lumpur (KLIA). Beliau mengakhiri lawatan rasmi dua hari ke Malaysia. Timbalan Menteri Keuangan Datuk Lee Chi Leong mengiringi Dr. Tong Loon dan mengucapkan selamat jalan. Lawatan rasmi pertama Dr. Tong Loon mencerminkan komitmen tidak berbelah bahagi Malaysia dan Laos memperkukuh hubungan sedia ada ke tahap lebih tinggi. Ia diterjemah menerusi persetujuan kedua-dua buah negara bekerjasama memperbaiki serta memacu pertumbuhan ekonomi dua hala terutama dalam bidang pelaburan. Susulan itu Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak turut mencadangkan kedua-dua negara menerokai potensi kerjasama membangunkan industri halal sekaligus mempelbagaikan aktiviti perdagangan antara Malaysia Laos. Golongan muda khususnya di kawasan luar bandar di Kedah perlu berani mengubah sikap untuk menceburi bidang pertanian. Ini kerana bidang tersebut bukan sahaja dapat menyumbang kepada pembangunan ekonomi desa malah memberikan keuntungan berganda kepada usahawan tani. Pengerusi Jawatan Kuasa Penerangan, Pembangunan Luar Bandar dan Pembasmian Kemiskinan Kedah, Datuk Muhammad Tajuddin Abdullah berkata, banyak agensi yang sedia memberikan khidmat nasihat kepada golongan belia yang berminat menjadi usahawan tani. Tambahnya kawasan luar bandar mempunyai banyak tanah yang berpotensi untuk diusahakan dengan pelbagai tanaman. Pada masa sama pelbagai kemajuan teknologi masa kini seperti internet dan mesin serba canggih dapat digunakan untuk kemajuan bidang-bidang pertanian. Cara yang moden, cara yang saintifik dengan teknologi pada hari ini dengan masa yang singkat tempat pun tak guna banyak. Tapi boleh menghasilkan pendapatan yang tinggi lah. Seperti macam yang saya sebut tadi petegasila, di segi apa hidroponik lah berbagai lagi. bermakna kita kena gunakan cara yang baru, kaedah yang baru untuk menghasilkan. Itu tambah sekali dalam bidang dan juga untuk menambahkan pendapatan penduduk. Datuk Muhammad Tajuddin yang juga adun berlantik menyatakan demikian selepas merasmikan Konvensyen Amalan Pertanian Baik GAP pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan Getah Risda di Sik Kedah. Pada majlis ini, beliau turut menyampaikan skim insentif produktiviti getah SIPG Rizda Kedah 2017 untuk diagihkan kepada 7,000 pekebun kecil getah di seluruh negeri serta menyerahkan kunci rumah kepada 11 belia dan generasi kedua Rizda dari daerah Sik dan Padang Terap. Angka rakyat Malaysia yang mengalami masalah buah pinggang saban tahun adalah antara 6000 hingga 7000 kes baru manakala 40000 kes pula merupakan pesakit buah pinggang tahap 5 yang memerlukan rawatan dialisis. Jelas Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya, setiap tahun kerajaan memperuntukkan RM1.6 bilion ringgit bagi membiayai kos rawatan pesakit buah pinggang tahap 5. Bagi rawatan dialisis dan perubatan pula, ia merupakan satu kos yang amat besar iaitu RM40,000 ringgit bagi setiap pesakit. Akibat daripada kerja manis dan juga lain-lain penyakit, RM40,000 sekarang mengalami masalah buah pinggang buah pinggang buah pinggang rosak buah pinggang rosak <coughs> rosak buah pinggang uh, di peringkat stage yang kelima dan tiada tahun rekod-rekod uh, yang ada tiada tahun bertambah lagi 6 hingga 7 ribu lagi kes yang kini failure ni yang yeah. gagal buah pinggang satu keadaan yang amat memimbangkan Beliau berkata demikian selepas merasmikan program i Want Sihat Peringkat Parlimen Balik Pulau. Datuk Sri Dr. Hilmi yang juga Ahli Parlimen Balik Pulau berkata gaya hidup sihat perlu diamalkan setiap warga Malaysia agar penyakit seperti buah pinggang dapat dielakkan. Pantai Gertak Sanggol yang terletak di balik Pulau Pulau Pinang yang kaya dengan hasil laut bakal menjejaskan pendapatan nelayan sekitarnya sekiranya projek menambat laut diteruskan kerajaan negeri laporan itu sebahagian perkembangan lintas langsung dari Pulau Pinang kita bersama Syarmila Rastam silakan Nolila di studio 3 akan sepuri terima kasih assalamualaikum dan salam satu malaysia Program mencari siput anjuran aspirasi balik pulau berkonsepkan pesta sambil protes disertai lebih 300 penduduk tempatan dan luar. Pertandingan serampang dua mata itu juga antara lain bertujuan membuka mata masyarakat setempat untuk menghargai kawasan berkenaan yang bakal terjejas dengan projek menambak laut. Projek hasrat kerajaan negeri pimpinan DAP itu bakal mengakibatkan nelayan pantai dan tradisi kawasan ini kehilangan sumber pendapatan masing-masing. Tak serjuk. Tak surjuk. Ha, kita mesti kalau serjuk itu lah usrah habis kita nelayan cari hidup mana boleh. Tak boleh mea. Tengok. Semua kita sanggup mea, nelayan tak serjuk itu tambah ramai. Kami nelayan Teluk Gumbak sekeras-kerasnya tidak menyokong penambakan lek. Ha cuba lihat dengan suasana hari ini ya, dengan ramai orang yang ada di kawasan ni seronok dengan keindahan alam semula jadi. Hampa nak hapuis macam tu saja. Cuba fikir. Saya harap kerajaan negeri buat pantauan semula, fikir sebelum buat keputusan. Tapi kisah kan nelayan, lah. ha, tak bujur rezeki depa pun dah kurang. Ha? Nak nacis pun macam ni pun tak boleh lah kan. Ha, Awak tiba tiba pantai pun tak boleh lah kami semua tak setuju lah kawasan Untuk tanggul ni Pulau Pinang dengan Kedah memang tak setuju lah. Kalau kata mereka nak tambok kan, habislah tu pocah pendapatan kita tani saja. Talian tak ada tiput. kami boleh kata tiap-tiap ayat besar kami nak cari tiput tu ni. Tahun lalu, projek tambak laut di bawah pelaksanaan pelan induk pengangkutan PIP ditangguhkan sehingga laporan kajian terperinci impak kepada alam sekitar di EIA diperoleh projek berkenaan dikritik pertubuhan bukan kerajaan, aktivis alam sekitar serta nelayan memandangkan kesannya kepada alam sekitar dan juga menjejaskan mata pencarian nelayan yang tinggal di sekitar balik pulau. Lembaga Kemajuan Wilayah Pulau Pinang Perda terus memperkasa usahawan serta peniaga kecil Bumi Putra menerusi pemberian geran dan pinjaman mudah tanpa faedah. Geran serta bantuan bernilai lebih 266,000 ringgit diberikan kepada 21 usahawan dan peniaga kecil sebagai modal pusingan perniagaan dalam tempoh pinjaman selama 5 tahun. Uh, usahawan yang berjaya maknanya dia adalah usahawan yang terlatih, dia berkemahiran, dia ada ilmu dan dia berdaya saing. Ya dan dia dia boleh ke hadapan. Jadi orang-orang inilah yang sedang dibina di peringkat negara kita supaya mereka setiap orang boleh menjana pendapatan yang tinggi. Uh, tambahan pada mesin uh, kita boleh meningkatkan kapasiti pengeluaran lah. uh, daripada sebelum ni kita dalam uh, production lebih kurang dalam 7000 biji sekarang kita dah dah dapat mesin dah. Uh, kita uh, boleh meningkatkan ke 12,000 biji lah. Uh, dengan ada bantuan pertuan ini, saya syukurlah Alhamdulillah sekarang ini uh, yang ada di mesin ini untuk perayaan-perayaan ini kan akan uh, tempahan banyak lah, begitu banyak sekali lah. Uh, jadi saya perlukan mesin itulah. Uh. Tahun lalu, 50 penerima bantuan berjaya keluar dari garis kemiskinan setelah menerima bantuan peningkatan ekonomi perda. Sementara lebih 80 syarikat usahawan Bumi Putra berjaya memperoleh pendapatan jualan melebihi RM150,000 setahun. Terjatuh di Taska Disember tahun lalu telah mengubah keseluruhan hidup kanak-kanak berusia 1 tahun 4 bulan. Azalia Az Zahra disahkan cacat seumur hidup selepas lumpuh otak kanan dan sebelah kiri badan akibat insiden itu. Ibunya, Siti Jamilah Abu Bakar, mengakui Azalia pada mulanya kelihatan penat dan muntah-muntah ketika dibawa ke hospital selepas mengalami masalah kesukaran bernafas. Uh, doktor cakap dia mengalami pendarahan dalam otak uh, dengan pendarahan dekat mata sekali. Uh, pukul 12 macam tu kena buat pembedahan terus emergency lah. Uh, doktor cakap lepas operation tu doktor cakap dia lumpuh otak kanan. Oh, sebelah kiri. Tak boleh bergerak lah lumpur. macam tu. Sehingga kini, nasib Azalia masih belum mendapat pembelaan dan perhatian pihak bertanggungjawab. Laporan polis telah dibuat ekoran tiada pengakuan pihak TASKA. Dan bagi meringankan beban keluarga ini, Ketua Pemuda UMNO Permatang Pauh Abu Bakar Siddiq Zainul Abidin turun padang menyampaikan bantuan melihat keadaan kanak-kanak ini beliau mengharapkan masih ada pihak yang prihatin tampil membantu sehingga hari ini masih belum mendapat apa-apa maklum balas daripada pihak polis dan kami daripada pihak Gerakan Pemuda Muno bahagian Permentampuh menyeru pihak berwajib untuk mengambil tindakan yang sewajarnya lah kepada adik ini kerana kemungkinan besar beliau akan mengalami cacat kekal tidak mahu keadaan seperti ini berulang, ibu bapa dinasihatkan mengetahui latar belakang pusat asuhan ketika menghantar anak masing-masing demi keselamatan ketika ditinggalkan di bawah cakaan orang lain. Smallholder Smart, Resmart merupakan platform usahawan memasarkan produk masing-masing yang disediakan pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil dan perusahaan getah Rista. Seberang Jaya merupakan lokasi yang bakal diwujudkan tidak lama lagi ke arah itu Rista memperuntukkan RM500,000 kepada 30 usahawan di lima daerah di Pulau Pinang untuk mengembangkan perniagaan masing-masing. Ketua Pegawai Seranta Rista, Datuk Tun Zailani Mat Darus memaklumkan insentif Rista khusus bagi membantu usahawan bagi memasarkan produk masing-masing akibat kesulitan memperoleh logo halal. Tesco Alma secepat mungkin. Bawa peruntukan baru kita bagikan mock check tadi sebentar tadi. Di setiap satu negeri dan setiap satu daerah yang mana mempunyai banyak usahawan-usahawan yang berdaya maju, pihak berkuasa Risda akan buka mengikut uh, mana saya macam di Pulau Pinang saya rasa kalau sebelah pulau memang tak adalah kita tengok yang mana peneroka ataupun apa peserta-peserta risda yang ada di dalam kawasan-kawasan tersebut Usaha ini juga selaras sasaran kementerian kemajuan luar bandar dan wilayah untuk mewujudkan sebuah rismat di setiap kawasan parlimen menjelang 2020 bagi memperkasakan usahawan bumi putra di seluruh negara. Ketika ini, terdapat enam rismat di seluruh negara iaitu di Ibu Pejabat Rista di Kuala Lumpur, Kelantan, Selangor, Melaka, Ulu Keratong, Johor dan Berah, Pahang. Laporan itu tadi mengakhiri perkembangan dari Pulau Pinang. Kembali semula ke Studio 3, Angka Sepuri bersama Nolela untuk laporan lain N5. Salam Satu Malaysia. Syamila, terima kasih. Baiklah saudara penetapan harga bahan api secara mingguan yang diputuskan Kabinet bagi membolehkan pengguna menikmati tren harga runcit yang lebih stabil berbanding harga bulanan yang dilaksana sebelum ini. Dan harga mingguan bahan api bagi tarikh 11 hingga 17 Mei ditetapkan pada Kadar berikut N5 diteruskan lagi dengan perkembangan berita dari Sabah. Sudah bersedia di sana Emran Azmi Rosli. Silakan Emran. Terima kasih Norlela di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Sambutan Hari Wesa oleh para penganut Buddha di negeri ini terus dilihat membawa impak signifikan dalam masyarakat majmuk yang terdiri daripada pelbagai bangsa dan agama Tinjauan RTM di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu mendapati rata-rata melahirkan rasa syukur Hari Wesak dapat disambut dalam keadaan aman dan harmoni. Seawal pukul 7 pagi, upacara sembayang dilakukan di tokong Putoshi Likas. Tokong ini saban tahun menerima sehingga 5,000 pengunjung dari dalam dan luar negara seperti China, Taiwan dan Hong Kong pada hari Wesak. Para pengunjung yang ditemui juga berharap Malaysia, Amnya dan Sabah khususnya akan sentiasa berada dalam keadaan selamat. Semua bangsa boleh nampak sini satu Malaysia kan banyak bangsa baguslah. Menjeminkan toleransi dalam kalangan masyarakat kita. Dan kita seharusnya menggalakkan lagi lah apa, apa macamnya apa budaya ni bah. Macam how how is sustain the apa this cultural dan sepatutnya ya dan kita menolak segala jenis sebarang jenis ekstremis agama ataupun apa perkauman. Sementara itu upacara sembahyang turut diadakan oleh Pertubuhan Pendidikan Akhlak Chiho Ko Penampang Sabah. Ketika ditemui sempena majlis pecatana Pusat Kebudayaan Cina pertubuhan tersebut di Bukit Padang. Hari ini kita dapat bersama-sama dalam konteks satu Malaysia, sama-sama merayakan Hari Wisah. Dalam konteks satu Malaysia di negeri Sabah ini, merubahkan satu semangat kemahamunan, semangat persatuan yang kita mahu meminik di generasi. Lebih enam ratus orang hadir sempena program tersebut, yang terdiri daripada pengunjung dari negara Brunei, Thailand, Singapura dan Semenanjung Malaysia. Turut hadir Presiden kehormat Tan Sri Chong Kiat, Presidennya Wong Saung Sing dan Timbalan Presiden Christopher Chiang. Selamat Hari Wisat Day. Ketua-ketua jabatan diminta merancang sebaik-baiknya apa-apa projek yang benar-benar diperlukan rakyat serta memantau rapi projek yang bakal dilaksanakan. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan berkata, dasar turun padang perlu menjadi amalan semua ketua jabatan bagi memastikan mereka meninjau sendiri kawasan yang memerlukan kemudahan yang mendesak seterusnya merancang dan memastikan projek terbabit dilaksanakan mengikut jadual. Justru Tan Sri berharap ketua-ketua jabatan sentiasa berkomunikasi dengan ketua-ketua kampung tentang kemudahan yang diperlukan. Langkah tersebut penting seiring transformasi kerajaan yang turut melibatkan penduduk kampung dalam setiap program atau projek yang dibangunkan. Tan Sri Pairin yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur berucap dalam program sedap untuk ngadau kamatan Tenom Kemabung 2017 di Dewan Datuk Seri Panglima Antanom di Tenom. Mengenai majlis ini, beliau mengajak seluruh masyarakat menjadikan perayaan kamatan landasan untuk terus mengukuhkan perpaduan tanpa mengira fahaman politik, suku kaum dan agama. Ini kerana perpaduan yang berterusan kunci pembangunan negeri dan daerah. Pelbagai persembahan diadakan dalam majlis ini iaitu penampilan peserta untuk ngadau Tenom Kemabong, persembahan nyanyian artis tempatan dan cabutan tiket bertuah. Daerah Kota Marudu yang terletak kira-kira 120 km dari Kota Kinabalu merupakan antara daerah yang sentiasa mendapat perhatian dalam penyaluran projek pembangunan daripada kerajaan. Terbaru, Kampung Patiu menjadi kampung pertama yang menikmati bekalan air bersih hasil program Planting Tomorrow yang dikendalikan syarikat minyak negara Petronas dan Yayasan Sejahtera. Wartawan Azlina Nineng dan jurukamera Muhammad Azali Az Idris mempunyai laporan penuh program tanggungjawab sosial korporat CSR tersebut. Patiu merupakan antara 14 buah kampung dalam mukim simpangan Kota Marudu yang penduduknya masih bergantung kepada bekalan air hujan dan sungai untuk kegunaan harian. Bagaimanapun, sejak Januari lepas, hasil program Planting Tomorrow yang melibatkan pemasangan pipe bekalan air graviti ke tangki sebelum disalurkan ke rumah penduduk membolehkan kira-kira seribu -kira penduduk kampung menikmati bekalan air bersih. kami bersyukur uh, karena mendapat uh, sumbangan uh, seperti ini karena uh, kebanyakan kampung-kampung lain uh, itu memalukan juga tapi kami berterima kasih tersenarai uh, diberi sumbangan seperti ini bantuan yang sebegini besar untuk kami yang uh, boleh ...memberikan keselesaan, kesenangan kepada kami. Kami sangat berterima kasihlah. Kota Marudu yang terletak di utara Sabah... ...dengan lebih 60,000 penduduk... ...masih mengalami kekurangan bekalan air bersih... ...khususnya di beberapa kawasan... ...disebabkan keadaan geografi berbukit bukau... ...dan program ini antara inisiatif... ...untuk menyelesaikan masalah berkenaan. Bekalan, bersih ya, bekalan air bersih untuk... Dah penggunaan uh, sehari so ini untuk uh, uh, kebaikan untuk orang kampung di kampung-kampung tersebut. Nah, ya saya percaya uh, program yang dilaksanakan oleh uh, pihak Petronas ini memang boleh membantu uh, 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 menyelesa, mengurangkan kadar kemiskinan di daerah kota Melor ini sebab uh, dia antaranya memang uh, seperti uh, pembangunan infra yang memang diperlukan di kampung-kampunglah Sejumlah 18 juta ringgit dilaburkan Petronas dengan kerjasama Yayasan Sejahtera untuk menjayakan program CSR ini yang turut dirancangkan dijalankan di Kampung Katut dan Kampung Pulutan dalam Mukim Simpangan dan beberapa buah kampung lagi di Mukim Dandun Pitas secara berperingkat-peringkat. Akan datang Petronas turut merancang untuk melaksana program Planting Tomorrow di Kampung Imbak Tongot dengan kerjasama Yayasan Sabah meliputi pembinaan inap desa berhampiran kawasan konservasi konservasi kanyon imbak. Kejayaan program di Kampung Patiu memberi harapan kepada penduduk di kampung-kampung lain dalam daerah Kota Marudu yang merangkumi kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Matunggung dan Tandek untuk menikmati bekalan air bersih. Oh, Laporan Azlina Nini bersama jurukamera Azali Muhammad Idris dan Ahmad Denny untuk Berita RTM. Baik saudara, sekian dulu bahan berita N5 dari Sabah petang ini. Teruskan bersama Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Imran. Dan seterusnya kita ke Kuching, Sarawak bersama Damia Kassandra Manja di sana. Silakan Damia. Baik, terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Keamanan dan kemakmuran yang dinikmati rakyat negara ini perlu sentiasa dipertahankan. Menegaskan demikian, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Dr. Sim Kui Hian berkata, rakyat tidak harus memandang mudah perkara itu kerana sebarang kejadian yang tidak diingini boleh meruntuhkan keamanan dalam sekelip mata. Beliau mengambil contoh kejadian keganasan dan ekstremis agama yang berlaku di luar negara bukan sahaja menimbulkan rasa kurang selesa terhadap agama lain, malah turut mengobarkan banyak nyawa. Sehubungan itu beliau menasihati masyarakat agar tidak terpengaruh dengan perlakuan yang boleh menghancurkan negara. Datuk Dr. Sim berucah persembutan Hari Wesa Anjuran Persatuan Buddha Sarawak di Kuil Persatuan itu di Jalan Nuan Alwi Kuching. Beliau turut menyeru penganut Buddha supaya tidak hanya mengambil kesempatan pada hari Wesak atau musim perayaan tahun baru Cina untuk mengulurkan derma atau bantuan kepada mereka yang memerlukan. Sebaliknya ia perlu dilakukan sepanjang masa dan dengan penuh keikhlasan untuk membantu mereka yang kurang bernasib baik. Ratusan penganut Buddha hadir ke kuil tersebut seawal pukul 8 pagi untuk bersembahyang dan memberikan hormatan kepada Buddha. Di Miri, sempena sambutan Hari Wesak, penduduk pelbagai kaum, budaya dan agama di negeri ini diseru mengekalkan toleransi dan saling menghormati antara satu sama lain bagi menjamin perpaduan yang sedia terjalin. Menteri Muda Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Datuk Lee Kim Shin berkata, dengan mengamalkan sikap toleransi dan saling menghormati, bukan saja mampu memelihara kemakmuran dan keharmonian, malah mengeratkan perpaduan kaum. Rakyat Sarawak katanya yang dikenali mengamalkan budaya satu Malaysia sejak dahulu perlu mengekalkannya dan menolak segala pengaruh negatif yang boleh menggugat keharmonian. Datuk Lee berkata demikian selepas mengunjungi Miri Ju Buddhist Society Krokop 9, Jalan G4 di Miri. Tambahnya perpaduan dan toleransi kaum dan agama di negara ini dapat dilihat melalui sambutan Hari Wesak oleh penganut agama Buddha yang turut dihadiri oleh masyarakat pelbagai kaum di sekitar pandai Miri. Dalam majlis yang turut dihadiri ahli Dewan Undangan Negeri Piasau, Datuk Sebastian Ting, Datuk Lee dan Datuk Sebastian masing-masing menyumbang sebanyak rm ringgit dan rm ringgit kepada Miri Jusi Ling Budi Society Krokop 9, Jalan G4 Miri. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SCDC akan menjadi pemain utama dalam pembangunan sistem transit aliran ringan LRT seperti yang dirancang dalam tempoh tiga tahun lagi. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Oping memberitahu SEDC akan menerajui pembinaan LRT tersebut yang akan menghubungkan Bandar Raya Kuching dengan kawasan Serian dan Damai Santubong. Jelasnya pembinaan sistem LRT di negeri ini penting bukan sahaja bagi mewujudkan peluang-peluang perniagaan kepada penduduk sekitar malah akan menggalakkan pembukaan bandar-bandar baru di kawasan terlibat. Datuk Amar Abang Johari berkata demikian dalam majlis makan malam sempena ulang tahun ke-45 SEDC di Kuching. Beliau percaya SEDC mampu menyahut cabaran itu ke arah mencapai kejayaan dan kegemilangan yang lebih tinggi dalam membantu mencorak lanskap pembangunan ekonomi negeri Sarawak. Sementara itu, pengerusi SEDC Tan Sri Abdul Aziz Hussein memberitahu perbadanan tersebut terus mencatatkan keuntungan dalam tempoh 10 tahun yang lepas. Jelasnya, SEDC mempunyai aset berjumlah RM1.43 bilion ringgit pada peringkat kumpulan dan RM1.38 bilion ringgit di peringkat perbadanan setakat Disember tahun lepas. Manakala aset bersih juga kekal kukuh iaitu berjumlah 1.15 bilion ringgit di peringkat kumpulan dan 763 juta ringgit di peringkat korporat. Jelasnya SEDC juga dapat mengekalkan aliran tunai yang sihat pada tahun lepas walaupun tidak menerima geran operasi daripada kerajaan negeri sejak 2007. Tan Sri Abdul Aziz juga memberitahu SEDC telah melengkapkan projek Borneo 744 iaitu kampung keusahawanan yang pertama di Malaysia dan pusat kreativiti di Bintawa yang akan membantu meningkatkan penciptaan idea-idea baru pada masa yang sama akan melonjakkan negeri Sarawak di peringkat global. Selain itu, dalam sosial ekonomi, perbadanan itu akan meneruskan komitmen untuk menggalak selain meneruskan agenda perbadanan itu bagi memastikan penyertaan lebih ramai bumi putera dalam perdagangan dan industri menerusi pelbagai skim dan program yang ditawarkan. Seramai 15 wanita warga negara asing dicekup polis dalam satu serbuan di sebuah pusat komersial di Bintulu malam Isnin lepas kerana disyaki terlibat dalam aktiviti pelacuran. Menurut Ketua Polis Tara Bintulu, Superintenden Zailani Amit, kesemua wanita warga negara Vietnam itu dipercayai menjalankan aktiviti maksiat di sebalik perkhidmatan rumah urut. kesemua wanita terbabit berumur antara 22 hingga 35 tahun. Turut ditahan 10 pelanggan warga tempatan dan 2 penjaga premis. Polis turut merampas sejumlah wang tunai dan buku rekod perniagaan. Superintenden Zailani mengesahkan tekapan itu ketika dihubungi pemberita RTM di Bintulu. Kes disiasat di bawah Seksyen 372B Kanun Kesiksaan kerana melanggar syarat paslawatan sosial dan pelacuran selain dirujuk kepada pihak immigration untuk tindakan lanjut. Tiga beradik yang dipercayai di dera ibu kandung sendiri berjaya diselamatkan oleh Jabatan Kemajikan Masyarakat JKM dalam kejadian di Kampung Kuala Berawan Baru Limbang semalam. Ketua Polis Daerah Limbang, Superintendent Muhammad Bukhari Safai dalam kenyataannya memberitahu, tiga beradik terdiri daripada seorang perempuan berusia 14 tahun dan dua adik lelakinya berusia 12 dan 10 tahun diselamatkan JKM kira-kira pukul 12.40 tengah hari ketiga-tiga mangsa telah dihantar ke Hospital Limbang untuk pemeriksaan kesihatan. Jelasnya, pemenang Rayman selama empat hari akan dibuat kata suspek dan suspek juga akan dirujuk ke Hospital Limbang untuk pemeriksaan kesihatan. Terdapat kesan lama-lama di bahagian paham mangsa berusia 12 tahun selain penderaan mental terhadap ketiga-tiga mangsa yang dikurung di rumah dan tidak dibenarkan ke sekolah oleh ibu mereka sejak dua minggu lalu. Kes disiasat di bawah Seksyen 31, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Kanak-Kanak 2001, penderaan fizikal atau mental terhadap kanak-kanak. Sebuah kawasan tapak letak kereta akan disediakan di Kampung Penuai, Kampung Penibung, Kampung Betanak dan Kampung Salah Kecil di Pulau Berit bagi kemudahan penduduk kampung berkenaan. Menurut Ahli Parlimen Tanjung Manis, Datuk Norah Abdul Rahman, kemudahan tempat parkir perlu kerana pada masa ini penduduk kampung terpaksa meletakkan kenderaan mereka di bahu-bahu jalan di kampung berkenaan. Jelasnya tindakan itu menyebabkan jalan raya utama menjadi sempit sekaligus menyukarkan kenderaan lain untuk keluar masuk ke kampung berkenaan. Tambahnya jalan yang sempit turut memberi impak kepada pihak kontraktor yang menjalankan kerja pembinaan jalan dan projek-projek lain di Pulau Bruit kerana kesukaran kenderaan berat Keluar masuk juga akan menjejaskan tempo siap sesuatu projek pembinaan. Kalau mereka dah berempitlah letak kereta kiri dan kanan dan ini akan buat uh, traffic jam atau congestion dan agak sukarlah untuk mereka uh, melalui lintas. Jadi kita memohon agar uh, kontraktor memberi kerja eksan kerjasama dengan kita untuk menyediakan satu tapak untuk mereka uh, uh, parking kereta. Datuk Norah ditemui media selepas majlis penyerahan projek Jalan Raya Fasa Pertama Pulau Bruit yang menghubungkan Kampung Punuai hinggalah ke Kampung Salah Kecil. Apabila siapnya jalan itu nanti, ia bakal merancakkan industri produk perikanan di kawasan tersebut yang terkenal dengan ikan lumek salai dan sesar unjur yang mampu memberikan pendapatan lumayan kepada nelayan-nelayan di kawasan tersebut. Baik, saudara-saudara, ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Nolela. Silakan. Damiat, terima kasih. Seterusnya kita ke Johor, antara tumpuannya mengenai transformasi pusat sumber sekolah. Laporan penuh bersama Muhammad Afiq Anwar di sana. Silakan, Afiq. Terima kasih, rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Transformasi pusat sumber perlu dilakukan selaras dengan perkembangan dan aliran terkini. Selantara itu, pihak pengurusan sekolah menengah kelapa sawit Kulai mengambil langkah tersebut dengan mengetengahkan konsep klasik Eropah terhadap degradasi pusat sumber sekolah. Menurut pengetua sekolah Rahmat Baharudin, usaha pihaknya bermula sejak bulan Februari lepas selepas ingin melihat perubahan terhadap pusat sumber yang dahulunya tidak begitu menarik perhatian pelajar. Sehingga kini sebanyak RM38,000 telah diperuntukkan bagi menaik taraf pusat sumber tersebut. Konsep uh, bagi saya yang sesuai dengan semasa lah jadi kita nak bawa satu konsep apabila dia datang ke perpustakaan ni sebelum mereka buka buku suasana itu dah merangsang uh, cara mereka berfikir uh, dapat uh, mencetuskan idea terutamanya uh, yang dapat uh, fokus kepada peningkatan pembelajaran kualiti pembelajaran mereka lah. Dalam pada itu, menurut guru pelaksana Muhammad Taufik, Muhammad Zaman, selain suasana yang tenang, bahan bacaan menarik, terdapat juga alunan muzik yang memberi ketenangan kepada pelajar dan penyediaan kemudahan seperti internet yang turut dinaik taraf. Yang pertama kita dapat lihat daripada um, mentaliti perubahan mentaliti, perubahan sikap sebab sebelum ni orang tak minat membaca, tapi bila sekarang masuk, uh, dia tengok dia belik-belik buku, macam banyak sebenarnya buku yang menarik di pusat sumber. Dan kami juga lah berharap dengan pusat sumber yang baru ni menaikkan semangat pelajar. Contohnya kalau dulu pagi memang tak ada budak. Kosong. Pusat sumber tu macam tak berfungsi. Sementara itu, Jabatan Pendidikan Negeri menyambut baik usaha SMK Kelapa Sawit Kulai dalam menaik taraf pusat sumber sebagai lokasi tarikan pelajar. Usaha tersebut selaras dengan aspirasi jabatan menggalakkan minat membaca. Menurut ketua penolong pengarah bahagian teknologi pendidikan negeri, Azizan A Razak, inisiatif sekolah tersebut mampu menjadi pendorong kepada pihak lain untuk turut melakukan transformasi. Pihaknya setiasa memberi sokongan terhadap mana-mana sekolah di negeri ini melakukan perubahan positif. Bukan sahaja pusat sumber malahan daripada segenap aspek baru dalam 1% saja seperti ini dan insyaAllah pada masa akan datang nanti uh, kita haraplah supaya lebih banyak sekolah-sekolah sama ada sekolah rendah ataupun sekolah menengah dan sekolah-sekolah kurang murid yang ada di negeri Johor ini. Jadi uh, maknanya pustakaan yang ditonjolkan pada hari ini akan menyuntik semangat pelajar. Di negeri ini terdapat 1183 buah sekolah. Menjadi tanggungjawab menjaga hasanah alam yang kian terancam, sekumpulan anak muda dari Kelab Alami Gelang Patah bertekad untuk terus mendidik golongan muda tentang tanggungjawab tersebut. Mula ditubuhkan pada tahun 2008, Kelab Alami yang disertai seramai 50 ahli berusia antara 5 hingga 19 tahun itu bukan bertujuan memberi pendidikan dan kesedaran kepada golongan muda tentang kepentingan mempertahankan hazana alam. Menurut pegawai petakbir, Kelab Nur Afika Soot, pihaknya mensasarkan golongan muda di kampung Ladang Mukim Tanjung Kelampatah untuk sama-sama mengagai hazana alam yang ada di kawasan kampung mereka kami memainkan peranan kami untuk mendedahkan tentang ekosistem kami tentang habitat di kawasan yang ada iaitu hazana-hazana laut, hazana-hazana seperti bakau. Kami uh, ingin mereka tahu kepentingan sesuatu habitat itu. Ini adalah untuk mereka uh, jaga kawasan mereka sebelum semuanya hilang. Antara aktiviti kerap tersebut adalah menjalankan kajian terhadap kehidupan unik dan terancam selain hazana alam seperti paya bakau. Kita belajar dan kita tunjukkan haiwan tentang uh, kawasan natural habitat kat kawasan sini. Contohnya kawasan pulau, uh, bakau, uh, beting merambung, beting, di mana tempat haiwan-haiwan uh, yang nak pupus bermain di situ dan mencari makan. Contohnya dugung. Kelab tersebut turut mendapat bantuan kajian daripada penyelidik institusi pengajian tinggi dari luar dan dalam negara. sekian paparan berita dari Selatan Tanah Air petang ini. Kembali kepada rangka penyampai di Angkasa Puri. Afik, terima kasih. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Demikian nasib menimpa seorang remaja, Mariam Muhammad Hirwan, berusia 14 tahun selepas disahkan menghidap penyakit jantung berlubang. Keadaannya bertambah sukar, memandangkannya perlu menyediakan RM35,000 bagi menampung pembedahan segera yang bakal dilakukan di Institut Jantung Negara IJN Kuala Lumpur dalam tempoh terdekat. Mariam yang menderita penyakit jantung sejak kecil pernah beberapa kali menangguhkan pembedahan ekoran keluarganya tidak mampu untuk menanggung kos yang tinggi itu termasuk pembelian lampin pakai buang yang digunakannya. Menurut ibunya, Puziah Abdul Samad, 39 tahun setakat ini bantuan diterima daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM sebanyak RM300 sebulan. Pendapatan suaminya, Muhammad Hirwan Nikmat, hanya RM1,500 RM500 sebagai pemandu lori. Sehingga kini keluarga itu hanya dapat mengumpul RM5,000 sahaja bagi menampung kos perubatan Mariam. Doktor menyarankan agar melakukan pembedahan segera yang sepatutnya dijadualkan Oktober tahun lalu dengan kos RM40,000. Namun dengan kekangan keuangan, pihak IJN sekali lagi menjadualkan pembedahan tersebut pada 16 Mei ini memandangkan tahap kesihatannya semakin merosot. Kalau boleh ada sesiapa nak menghulurkan sumbangan, akak minta. Terima kasihlah untuk sebagai ibu kan, kita nak anak kita sihat. Walaupun akak tengok dia hari-hari kan, selalu penat. Di sekolah pun dokong. Dia tak kuat. Biarlah orang pandang akan dokong, akak, lupa, akak macam pelik kan. Tapi sebagai ibu, kita nak tengok dia sihat ikhtiar uh. Sementara itu, Datuk Mariam Nikmat Ali, 69 tahun berkata, beliau melakukan pelbagai ikhtiar bagi mengumpul wang untuk kos perubatan dan pembedahan cucunya itu. Sehinggakan pernah mendapatkan bantuan Persatuan Budah untuk menampung kos perbelanjaan Mariam termasuk susu, lampin pakai buang dan ubat-ubatan yang mencecah RM500 sebulan. Jadi itulah saya mengatakan kiranya dapatlah. Siapa memberikan bantuan kepada cucu saya ini, saya memang mengharapkanlah. Jadi pada hari persiapan yang kata RM35,000 itu memang kita tak boleh nampak, memang tak ada. Pasal kita pun, bukannya itu sangat kan. Jadi memang saya mengharapkan sangat. Orang ramai yang ingin menghulurkan bantuan boleh menyalurkan sumbangan ke Akaun Bank Simpanan Nasional Puziah Abdul Samad 04126 29 kosong kosong atau menghubunginya di talian 017 satu tujuh Baiklah saudara seterusnya laporan cuaca bersama pegawai Met Malaysia Sarimah Sulaiman di jabatan Meteorologi silakan. Terima kasih rakam campai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Corak tiupan angin pada ketika ini bertiup dari arah barat daya dengan kelajuan sekitar 10 hingga 20 km sejam di Semenanjung, manakala di Sabah dan juga Sarawak. Tiupan angin dari arah timuran dengan kelajuan sekitar 10 hingga 30 km sejam dan tiada amalan laut dikeluarkan bagi mana-mana kawasan perairan negara buat masa ini. Balik kepada imej satelit pula pada ketika ini, terdapat pembentukan awan hujan lebih tertumpu di sekitar kawasan Semenanjung dan juga di kawasan Laut Cina Selatan, di kawasan perairan Selat Melaka dan juga di sekitar negeri Sabah dan juga Sarawak yang mana keadaan ini menyebabkan keadaan cuaca yang lembap di kawasan terbabit. Untuk melihat keadaan cuaca semasa pula pada ketika ini hujan dan ribut petir di satu dua tempat di sekitar negeri Perlis, Kedah juga melibatkan di sekitar negeri Perak, Selangor, di sekitar negeri Johor, Pahang dan juga di sekitar negeri Terengganu yang mana kadar ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal malam nanti. Balik ke negeri Sabah pula pada ketika ini kan cuaca yang sama juga. Teruk berlaku di sekitar bahagian Kudat, Pantai Barat, juga di sekitar bahagian Sandakan, Tawau dan juga di sekitar bahagian Pedalaman. Dan keadaan ini dijangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Sementara bagi negeri Sarawak pula, keadaan cuaca juga hujan dan ribut petir di satu dua tempat di sekitar bahagian Limbang, Miri, juga melibatkan di sekitar bahagian Kapit, Bintulu dan juga di sekitar bahagian Muka dan dijangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Sekian dulu daripada Malaysia dan sebelum kita kembali... Ke Angkasa Puri, kita lihat terlebih dahulu ramalan cuaca untuk malam nanti bagi bandar-bandar utama seluruh negara. Baiklah laporan cuaca itu tadi mengakhiri N5 untuk hari ini dan sebagai penutup, saksikan pergunungan Roland di Tasmania, Australia yang begitu indah pada waktu siang hari menjadi latar belakang satu pertunjukan cahaya laser dan sekaligus menjadikan lokasi itu tumpuan pelancong dari seluruh negeri bagi melihat sendiri persembahan yang menarik itu. Itu Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.